Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Rukun sembahyang niat dan syarat. Oh, yang ini kita cerita bab sembahyang. Saya nak cerita sebelum daripada kita masuk bercerita bab sembahyang <coughs> sebab kita mengaji kita hakikat yang ini penting ya. Kita mempelajari hakikat sembahyang ini kita tak bukan bukan daripada yang ni kita kitab yang ni ada ada kitab asing kita ambil cara kepahaman hakikat sembahyang tu ada empat apa dia hakikat sembahyang tu ada ada empat pertama ihram ihram apa mana ihram menegah aghyar dan akdar di dalam hati kita Baik itu bila sembahyang Allahu Akbar Wailul lil musallin Wailul lil musallin Alladhinahum an salatihim Sahun Mereka lalai Dalam sembahyang celaka Allah Ta'ala kata Kenapa? Di hati dia tak syuhud Di hati dia tak memandang Ada agyar Ada akdar oh, nak pergi sana lepas ni Nak buat tu Nak buat ni nah, Bermana ada agyar? Satu jadi dalam kehidupan kita tegah, jangan jangan masukkan. Jadi cara jangan memasukkan ayat akdar tadi, lazimlah zikir nafas dengan syuhud dan muraqabah. Yang tu ya. Yang ini cukup besar nih. Bila kita dah lazim zikir nafas, kita memahami dalam kitab Kibritul Ahmar apa semua sampai zikir nafas di sini, hujung-hujung zikir kita bila harpin wala wala sautin tak ada huruf tak ada suara hanya memahami tajalli Allah hanya tercengang tahu tercengang memandang tajalli Allah taala kalau tercengang nak kata apa lagi badin tak ada kata apa lah kan Menarap Allah kala lisanu barang siapa kenal Allah taala kelu lidah dia tak ada nak cakap anda peti sendiri jadi semua kedai kopi semua di mana hakikat semua badin ai yang ni botol kosong ni Bergoncang Kuat bergoncang Walaupun hakikat dia sembang Kalau betul-betul Kala lisan Keluh Pandang Kerti Okey Itu yang pertama Yang kedua Hakikat sembahyang Iaitu apa dia Ehram Mi'arat Mana mi'arat Mi'arat iaitu naik daripada alam mulki kepada alam malakut. Mana alam mulki? Faham? Ini alam mulki. Mana alam malakut? Dalam alam malakut. Bermakna ada Muhammad ini zahir. Ada Ahmad dalam bila bergabunglah zuhir dan batin Ahmad dan Muhammad ini akan membuahkan hasil terbukanya alam jabarut Alam Jabarut itu apa dia? Alam sifat. Nah, ha, alam sifat. Ah, yang di situ orang panggil rahsia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ada apa tubuh kita? Tubuh, hati, nyawa, nyawa rahsia. Orang kafir, binatang pun ada tubuh, ada hati, ada nyawa. Tapi rahsia? Ha, rahsia tak dapat. Kenapa? Sebab terhijab hati dia daripada aghyar dan akdar tadi. Bagaimana hati daripada kalbun nak tembus kepada syarab nak tembus kepada fuad nak tembus sampai kepada lubun tu tak dapat bila tak dapat bermakna rahsia tak dapat yang kita minta ni kita minta buka rahsia kita syuhud kepada Allah Taala terbuka rahsia Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada pada batin kita ni kalau tak terbuka ceritalah mengaji 20 kitab hakikat dekat mengaji kitab tak dapat yang ini kurniaan daripada Allah Ta'ala Siapa-siapa yang Allah Taala kurniakan dia akan dapat memandang. Okey. Daripada alam Jabarut, siapa yang dah mengenal? Bermakna maksud dia mengenal diri. Zuhir dan batin. Daripada mengenal diri zuhir batin dia akan naik. Dia mengenal Muhammad Muhammad sebagai rahsia Allah Subhanahu wa taala. Ya Muhammad. Rahsia Allah Taala hanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam murtaja. Kamulah pintu Allah mencapai orang-orang yang berharap untuk sampai kepada Allah. Daripada tersebut Dia akan naik kepada lahud. Bermakna lahud? Ini orang panggil Watanul asli dia Bila sampai di situ Dia tak akan memisahkan Di antara martabat ketuhanan Dan martabat kehambaan Yang saya cerita di awal pengajian tadi Ini siapa yang tak sempat Ini saya kata Apa yang saya Mudah korang yang di rumah Mesti malam baru ni Yang situ Benda yang saya bincangkan Dengar balik daripada awal Ada yang lambat sampai Dengar balik di situ. Kalau sampai kepada situ, orang panggil muntahi. Tahu muntahi? Orang yang sudah sampai habis dah. Tak ada perjalanan. Di situ terbuka rahsia sir asrar, asrar Allah Subhanahu wa taala apa dia? Yang tak ada pada tulisan, yang tak ada pada kitab, yang tak ada pada mulut. Barang siapa yang terbuka hanya dia yang yang mengetahui malam yazuk lam lam yadri la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir nah dua dah ya jadi hanya tu orang panggil mi'raj mi'raj kita yang ketiga munajat apabila sampai ha tadi daripada jabarut mi'raj naik kepada lahud bila naik kepada lahud hanya memandang tu orang panggil munajat tercengang kelu lidah kita memandang tajali Allah kita nak cerita, macam mana kita nak cerita? Wa indallahi maharimuh pala tantahiquha. Di sisi Allah Taala ada benda-benda yang diharamkan. Jangan kamu buka. Bukan haram buka ilmu hakikat, yang haram buka rahsia tajalli Allah yang Allah Taala nyatakan kepada diri kita. Yang tu haram kita bercakap, haram kita bercerita. Bandingan dia, benda yang dalam dalam bilik jangan bawa keluar. Dengan anak-anak pun tak boleh. Begitulah hmm. antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Saya pun tak boleh bercerita, ni cerita ni dalam kitab. Kitab ni terbakar, kita nak baca pun tak boleh lah. <laughs> Jadi masing-masing benda yang dalam dalam diri kita. Dan yang terakhir itu orang panggil munajat. Bila seseorang tadi dalam munajat, ah, ni orang panggil tabaddalul ajsam nuri rabbiha. Bertukarlah Tubuh seseorang Dengan nur Tuhan Jadi yang nur dengan nur Tuhan yang boleh masuk Kalau bukan nur, dia tak boleh masuk Orang-orang yang dah macam tu Orang yang memahami hakikat solat Dalam kehidupan dia Dia praktiskan Nanti saat lagi saya cerita bab niat Dia praktiskan benda-benda tersebut Nampak tubuh macam bandin ni Bandin je lah saya nampak. Tapi kalau dia ada jalan, ni nur ni. Macam mana nur tak nampak? Hanya jauh hari yang mengenal malikam macam ni. Hanya jauh hari yang mengenal malikam. Arwah Pak Sumit, masa zaman saya mengaji, duduk petani. Dia selalu turun petani tu. Dia pakai baju, baju. Dia, dia shirt tak pakai lah, macam kemeja tangan pendek ni. Pakai seluar. Kadang celah kankang tu berjahit, dia seluar dia. Dia lihat kopiah dia pakai. Siapa kenal dia orang alim? Kalau dia watak macam tu Adin. Siapa pun tak kenal. Tapi bagi orang yang mengenali, oh pasti yang agak pondok. Contohnya. Orang mengenali lain. Yang bahasa saya hanya jauh hari yang mengenal mengenal anak kami. Kan? Tabaddalul asam binur rabbiha. orang macam ni dia, dia dapat wilayah-wilayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Batin bagi Muhammad tu zuhir ke dalam diri dia di dalam sembahyang jadi bagaimana itu di dalam sembahyang di luar sembahyang macam mana sama dia ada solat tu apa solat daim apa yang apa paham tadi empat benda tu bawa di luar sembahyang sebab itu bila kita nak sembahyang yang pertama kena niat tak Adin kena niat apa mana niat qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi mahallu hal qalbu Qasad sesuatu beserta dengan perbuatan Ketika kita takbir Allahu Akbar Ketika itu hanya kita memahami apa Ketika kita tarik mana? Allah s. Rasulullah Allahu Akbar hadihil haqiqah Pangsik akhi bil urwatil wasiqah Timah ada kata Allahu Akbar itulah hakikat Pegang oleh kamu wahai saudara aku Dengan ikatan yang, yang teguh Jangan lepaskanlah Allah itu zat Akbar itu sifat Al-khabar waspun dil-mubtada'i pil-makna Khabar itu sifat bagi mubtada pada makna sifat jadi sifat Allah Taala tu kauim pada zatnya kenyataan sifat Allah Subhanahu Wa Taala tu di, mana Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu dia bukan Allah Nabi Muhammad makhluk daripada ada dia pun makhluk dia pun dijadikan oleh Allah Taala dia kodim tapi kodim idopi bukan kodim zati kodim zati itu hanya Allah Subhanahu Wa Taala sahaja Nama Muhammad tu Qadim juga. Tapi Qadim idopi Mana? Terdahulu sesuatu. Mana terdahulu sesuatu? Allah di atas dia. Baru cerita Muhammad. Apa boleh cerita Muhammad? Kalau tak kenal, mana tak cerita Allah? Dia pun dijadikan. Okay. Kalau macam tu, ketika kita takbir, bermakna berserta lah badan. Sebelum daripada takbir, badan daripada rumah. Daripada, daripada, ah, ni macam-macam semayang pagi esok itu hanya hamun hamun kemudian bila dah dekat waktu kita pun azam nak sembahyang makin dekatlah waktu apa semua itu orang panggil qasad uh, kalau tak ada cerita qosa pun tak apa kita ambil azam sebab azam dia tak menyertai dengan perbuatan bila kita takbir Allahu akbar bersetara dengan perbuatan Berserta dengan perbuatan maksud dia 24 jam kehidupan hampa kena menyadari tak akan terlepas daripada sifat kudrat sifat iradat Allah Subhanahu wa taala. Apa boleh berlepas daripada Allah taala tak? Tak boleh berlepas. Hanya terpandang memandang aku akan Allah Subhanahu wa taala fi zarratin, mawjud. Pada tiap-tiap benda mewujud ni terpandang Allah. Itu sebenar orang yang memahami sembahyang takat Allah Allahu akbar sami Allahu liman hamidah habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh habis tak ada apa. Itu wail. Celaka Allah taala kata. Tapi golongan syariat pun okey. Bukan saya kata mereka ni nah, ahli neraka. Ah, mungkin dengan sebab ada tauhid mereka Allah Ta'ala angkat juga. Letak di dalam syurga juga. Tapi tak sama dengan orang-orang yang memahami apa itu hakikat solat. Jadi bila kita takbir. Dalam hati kena ada niat. Qasad. Ta'arud. Ta'ayun. Qasad, ta'arud, ta'ayun. tu orang panggil Allah, Muhammad, Adam. Kenapa Allah, Muhammad, Adam? Allah itu qasad kita. Ta'arud makna meliputi habis Bandingannya macam ni saya saya ambil plastik saya tiup penuh tak plastik tu apa udara lah ya fa nafakha nafihi min ruhina kami tiupkan padanya min ruhina daripada roh kami sebab itu dipanggil kalau dalam martabat Ahmad ruhullah dipanggil Ahmad ya? ruhullah wajhullah wujudus sari Ahmad sama moya. Hampa boleh keluar tak daripada apa itu Allah Taala jadikan aras meliputi, meliputi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maksud hampa duduk di dalam lingkungan Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagi paham macam tu. Yang Allah, yang Allah tak ala. Ar-Rahman al-Arsistawa. Mana Ar-Rahman al-Arsistawa? Jadi Allah Ta'ala tak termasuk di dalam hukum. Bukan Allah Ta'ala duduk atas -ta arash macam wahabi kata tu. Yang lain, yang lain semua di, di dalam hukum Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang tu berbeza. Ada terlepas mana daripada Nur Muhammad? Tak terlepas itu. Faham? Okey, ta'arud nama dia. Ta'ayun tentu. Kenapa tentu? Semua ini zuhir daripada Nur Muhammad SAW. Tapi Siapa yang membawa amanah Allah subhanahu wa ta'ala Insan Baik itu dalam martabat ta'ai itu Adam Tentu dah yang membawa rahsia Allah ta'ala ni Hanya pada insan Di syaitan, di syaitan pun tak ada Bahkan boleh disebut pada malam tu Kenapa Nabi Muhammad dibelah dada dia empat kali Nabi Muhammad dibelah dada empat kali betul tak Apa yang dibuangkan Kenapa perlu dibuang awak Nabi Muhammad tu kotor ke perlu dibuang dia kata darah hitam syariat kata darah hitam hakikat kata apa dah? Allah taala buang sifat rahmah sifat kasih sayang di dalam dada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap iblis sebab itu <t> auzubillahi minasyaitonir rajim rajim dengan al malun mana yang dilanat oleh Allah subhanahu wa taala dia tak ada dah sifat kasih sayang Nabi Muhammad kepada iblis sedangkan iblis zuhir pada Nabi Muhammad juga ada Khas zahir pada Nur Muhammad juga, tapi kasih sayang tak ada. Yang lain ni, manusia Nabi Muhammad sayang ummati ummati mana umat aku ni, mana umat aku ni, umat yang dirindui oleh Rasulullah. Dia kena paham macam tu nak sembahyang. Jangan pula hamba berniat Allah Muhammad Adam pula dalam sembahyang nanti. Macam biasalah niat tapi kepahaman saya nak kepahaman. Apabila kita sembahyang tu kita faham benda apa yang kita kita sembahyang. kita boleh lihat Ya.